Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Amicha Elena Isnain dari kelas 5 STEM 1. Sebagai anak jati Malaysia, saya sangat berbangga kerana Malaysia kaya dengan pelbagai budaya yang menarik. Antaranya termasuklah pelbagai jenis makanan yang bukan saja enak dimakan, namun mempunyai ciri-ciri yang unik. Pada hari ini, saya akan menyediakan kuih penjara berperisa pandan. Bahan-bahan yang diperlukan ialah gula, tepung beras, tepung gandum, air, garam, dan paste pandan. Langkah pertama, masukkan sebungkus gula ke dalam bekas. Langkah kedua, tuangkan sebotol air kosong ke dalam bekas. Langkah ketiga, masukkan satu bungkus tepung beras. Langkah keempat, masukkan satu bungkus tepung gandum. Langkah kelima, kacau adunan sehingga sebati. Seterusnya, masukkan sedikit garam. Langkah kelima, teruskan mengacau adunan sehingga adunan sebati dengan baik. Langkah keenam, campurkan paste pandan ke dalam adunan. Langkah ketujuh, adunan perlu diperap semalaman. Langkah ke-8, adunan yang telah diperap dimasukkan sedikit ke dalam kuali. Sekiranya bahagian tepi kuih berwarna perang, terbalikkan kuih. Akhir sekali, kuih penjaram yang telah dimasak sedia untuk dihidangkan. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih.